Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan okay, salam sejahtera kepada semua anak-anak pelajar 503, 505. So hari ini insyaAllah kita nak sambung yang faktor yang ketiga dan yang terakhir bila sebut pasal electrolytic cell on aqueous solution. So solution ni kita kena ada tiga faktor yang kita kena perhatikan dan kita kena tengok lah. Okay, supaya kita boleh faham bagaimana pemilihan ion. Alright. Okay. So, kita tengok kepada yang per Yang pertamanya kita tengok kepada faktor dulu. Okay. Ini adalah faktor yang ketiga lah eh. Okay. Faktor yang ketiga iaitu type of electrode. So, electrode tu kita ada dua jenis. Okay. Yang pertama adalah melibatkan inert electrode. Okay. And electrode that act as conductor only okay does not undergo chemical changes okay for your information in your experiment okay always using carbon electrode okay sometimes we using graphite and then we using also platinum lah okay so platinum graphite and carbon so mostly in our laboratory experiment we using carbon lah okay kalau dalam Uh, soalan maybe uh, dia ada nak bagi nampak soalan tu lain sikit kan okey dia gunakan graphite dengan platinum alright uh, okey so we go to satu lagi electrode yang kita ada so electrode aktif act, okey so electrode aktif ni electrode that not only act as conductor but also undergoes chemical changes okey so perbezaan dia yang inert not does not undergo tapi untuk aktif dia undergoes chemical changes. Okey. So kat sini point yang sangat-sangat penting, okey. So during the electrolysis, metal anode will dissolve. Okey. So dia memberikan peranan dalam uh, reaction tersebut. Okey, let's say kita ada anode okey, kita ada anode Okay, after reaction, after maybe 10 minutes. Okay, 10 minutes. Okay, so dia punya apa? elektrod tu dia akan dissolve. So, orang panggil korot lah. Okay, dia akan terkak, terkakis. Okay, disebabkan the metal anode will dissolve. They consist of metal electrode such as copper and silver lah. Okey, so kamu boleh bezakan di antara ini electrode dengan active electrode. So mudah sangat mudah. So fakta nombor 3 ni, okey, kita ada yang pertama, okey, yang pertama kita tengok kepada E-note, yang kedua kita tengok kepada concentration, okey. So yang ketiga kita tengok kepada elect electrode. Alright. So satu dengan dua ni dia bila guna karbon elektrod. Okay. So yang ketiga ni dia lain sikit. Kalau nampak je elektrod tu guna selain daripada karbon dah tahu dah guna faktor nombor tiga. Okay. Boleh eh. Untuk kita teruskan. Okay lambat sikit eh sebab cikgu. Okay kita tengok kepada guideline yang diberi. So kita ada type of elektrod. Okay. Kemudian kita ada anode and kita ada okay, cathode lah. Alright. Okay. So, kita dah faham eh. Okay. Di mana di anode. Okay. mana di anode ni. Alright. So, dengan cathode. Okay. Anode dengan cathode ni. Di cathode tiada perubahan eh. So, cathode apa-apa saja faktor dia menggunakan anode value lah. Okay. Cuma di anode sahaja yang uh, follow guideline ni. Okay. So, this factor is only considered for active electrode. Okay, example copper and silver itu kita tahu. Alright, okay. So di sini no and ion are discharged. So kita tahu lah dekat anode. Okay, contoh eh, kita ambil uh, dia punya solution dia copper sulfate. Okay, so copper to ion, sulfate ion. Okay, yang ni akan jadi hydrogen ion and hydroxide ion. Okay, so ini datang daripada water. This one datang daripada copper to sulfate ion kan. Okay. So kita ada dua group. Okay. So group yang pertama ni dia akan pergi ke ion kan. So dia akan pergi ke ketod. Okay. This one. Yang ni anion, ion dia akan pergi dekat anod. Okay. So dekat anod kita tulis balik apa yang akan pergi dekat anod. Okay. Kita ada sulfate ion. Kemudian kita ada hidroksid ion. Okey. Kemudian dekat ketod, kita okay, tulis balik Cu2 plus ion dengan hidrogen positif ion lah. Okey. So, kita ada empat. Kita nak pilih yang mana. Okey. Untuk type of electrode, that's why cikgu cakap no an ion are discharged. So, yang ni pun kita tak pakai. Yang ni pun kita tak pilih. So, apa yang dipilih? Kita tengok nombor tiga. Nombor 3 tu, metal atom at the anode, release electron to form metal ion. So, dekat sini, yang memberikan dia punya elektron dia adalah bukan anion tu yang release. Tapi, adalah elektrode tu sendiri. Sebab elektrode tu dah bukan sahaja konduktor, tapi dia aktif di dalam chemical reaction. Okay. So, dekat cathode macam biasalah. Dekat cathode, dia nak. E0 value yang positif. Okay, E0 value yang positif eh. Alright, so sangat mudah lah. Okay, cuma dekat E0 sajalah kamu kena betul-betul faham bagaimana reaction tu berlaku. Sekejap lagi ada contoh. So, kita akan tengok macam mana contoh tu. Okay eh. Okay, moh kita tengok kepada example. Okay, kita ada electrolysis of copper to sulfate solution using copper electrode. Okay, so example dekat sini. Okay, so ini adalah dia punya apa dia? Uh, setup of diagram. Okay, so kita tengok dekat sini copper. Okay, so copper electrode. So dapat je. Uh, information ni, okay, so kita baca dulu, okay, electrolysis of electrolysis of copper to sulfate solution using copper electrode. Nampak je copper electrode, subfaktor ketiga, cap settle sebab dia menggunakan active electrode, okay. So, guys, so kita tengok gambar ni, guys, alright. So, kita tahulah, ok, So macam mana? First first kita kena tahu mana anode mana cathode. Okey, tengok dekat terminal bateri. Okey, this one positif. So kalau positif, elektrod yang connected dengan positif anode. Okey, elektrod yang connected dengan negatif cathode kan. Okey, so positif anode, negatif cathode. Okey, selesai. Eh? Okey. Kemudian kita buat yang seterusnya, kita nak Uh, nak pecahkan. Okey, kita nak tahu ion apa yang bergerak kepada yang mana kan. Okey, kita pecahkan dulu copper to sulfate solution. Okey, copper to sulfate. Dia akan pecah menjadi copper to plus dengan sulfate ion. Okey. So, kita ada dua lah. Ion. Kemudian kita ada water. Water akan memberikan Hydrogen ion dengan hydroxide ion. So kat sini kita ada empat lah, okay? So kita ada empat, okay? So kita pecahkan, okay? Yang mana yang positif pergi dekat mana, okay? So yang this group, okay? So this group kita guna cat ion, yang this group kita guna an ion, okay? So bila cat ion dia akan bergerak kepada um, lah Okay so kita tulis kat sini Cu2 plus plus hydrogen ion Okay kemudian untuk N ion dia akan Sulfate ion dan hydroxide ion Okay so boleh eh setakat ni Okay so setakat ni okay eh semua uh, Alright, uh, okay. So, dah tahu kat sini. So, kita tengoklah yang mana yang dipilih nanti. Okay, so next slide kita Tengok apa yang dipilih. Okey, cuma dekat sini cikgu nak tunjukkan kamu. Okey, apa yang terjadi selepas dia. Okey, so yang berlaku selepas adalah. Alright. Okey, so dekat copper ni, dekat anode ni. Okey, dekat anode, dia punya elektrod dia akan menipis. Okey, so kita tengoklah elektrod dia become tina kan okey so dia punya elektrod dekat katod dia become tika uh, itu tak apalah itu selepas dia punya kamu nak faham yang uh, selanjutnya tapi yang kita nak faham yang kamu nak faham kat sini adalah okey bagaimana kita nak pilih ni bila kita ada sulfate bila kita ada hidroksid Uh, sebab apa-apa faktor dia mesti akan efek dekat n ni. ni uh, so pemilihan kita sama ada kita nak pilih sulfate ataupun nak pilih hydroxide. tapi kita tengok dekat line yang kita tengok seb uh, sebentar tadi dua-dua ni kita tak pilih uh, yang membaikan peranan adalah core, copper sebab copper ni adalah active electrode uh, so itu dia punya uh, sim simple punya definition dia, simple punya uh, explanation dia. Selepas ni kita tengok apa yang akan terjadi lah. Okay, jom kita tengok. Okay, so sekarang ni kita nak explain lah eh, apa yang berlaku. Okay, explanation yang sangat mudah dan ringkas cikgu akan buat lah untuk kamu. Okay, so kita tengok kepada... Um, tukar warna dulu. Kejap eh, cikgu guna pen ni. Senang. Nak guna pen warna apa ya? Okey, warna merah lah. Okey, so ion dia are present. Copper to ion, sulfate ion, hydrogen ion, hydroxide ion. Okey, so untuk ion present, so cikgu harap kamu boleh faham lah. Okey, macam mana ion present tu lah. Sebab kita ada copper to sulfate dengan air. So, dia akan terpecah menjadi empat ion. So, tentulah yang anode, yang pergi dekat anode, mestilah N ion. Ion negatif. Ion ne N. N negatif. So, dia akan pergi dekat anode. Okey, warna dekat ketod adalah group cat okay. ion. Okey, ion positif yang akan pergi dekat ketod. Okey, itu dia punya penerangan dia lah. Okey, so kita masukkan dalam dia punya kotak dia lah. Okey, so anode mestilah N ion. Dan katod adalah kat ion. Okey, boleh sekat ni? Okey, so ion discharge at the anode. Okey, rules. Pakai rules dia. No and ion are discharge electrode. So, electrode yang kita pakai kat sini adalah electrode copper. So, electrode become ionized. metal atom at the anode release electron to form metal ion. So, dekat sini, okey, kita pakai koper kan? So, koper ni akan release 2 elektron menjadi koper atau uh, ion. So, dia sendiri yang akan release elektron. Instead of sepatutnya di antara sulfate ataupun hidroksid. Tapi untuk faktor elektrod yang ni, yang ni tak dipakai. So, yang memberikan ion tu adalah copper electrode tu sendiri. Okey, boleh? Okey. So untuk a uh, dis ion discharge at the uh, at the cathode, so kita ada dua lah. Eh. Okey, kita tengok E0. e, -node. e -node value untuk Okey, e value untuk um Okey, e value untuk hidrogen 0.0. Okey, inert e value untuk copper 2 ion positif 0.34. So don't worry yang ni akan diberi nanti. Cuma kamu pandai guna ke tidak? Okay so ingat kalau dekat ketod dia suka inod value dia yang positif ke negatif? Positif kan? Okay so inod, mana inod value yang positif? Okay mestilah copper sebab inod copper adalah positif 0.34. tinggi berbanding hidrogen ion. So, copper 2 ion yang akan disebabkan discharge. Okey, boleh setakat ni eh. Okey, kemudian kita tengok reason for ionize. Okey, pasal apa reason for ionize untuk anode ni kita pilih uh, copper ni sebab electrode copper is reactive electrode. So dia bukan hanya conductor but dia involve dalam chemical changes. Okey, so ini dia punya chemical half, uh, half equation dia. So ini adalah electrode dia. Okay, so apa jadi kepada elektrod dia? Dia akan release copper to ion. Okay, so bila dia release jadi uh, copper to ion, dia akan jadi metal ion lah. Kalau sini copper, sini copper tu, tu plus. Okay, kemudian, okay, kita tengok kat uh, reason ionis di cathode. Copper to ion more positive, okay, more positive berbanding hydrogen ion, okay. Dan kita kena ingat balik lah, hidrogen ni, ion ni adalah standard electrode potential series lah. Okay. So dia punya value dia 0.00, untuk koper 0.34 positif. So kita pilih yang paling positif. That's why dia akan, dia akan dipilih lah. Okay. Macam dalam kelas pula, tanya tunggu. Tak ada orang jawab pun. Tak apa, cikgu jawab sendirilah. So, dapatlah half equation dia. Okay, observation at the anode. Electrode become thinner. Sebab, elektrod ni dia release elektron. So, dia release, lama-lama dia akan jadi thinner. So, dia akan korot, terkakis. Sebab tu, diagram yang sebelum ni, kamu nampak, dekat anode tu, dia semakin menipis. Okay, kemudian, untuk cathode, elektrod become thicker. Sebab dekat produk dia, kita nampak ada apa? Copper. Copper, kalau observation kita boleh cakap copper, kita kena beritahu warna copper. Warna copper adalah brown, brown solid. Okay. Kemudian name of the product form. Okay, nama product form kita tengok kepada half equation. Okay, tengok kepada produk dia copper to ion. Okay, yang ni pun sama juga. Tengok kepada half equation dia. Tengok kat produk dia copper atom. Okay, explain how the production how the product is formed at the anode. Okay, macam mana kita nak explain? Okay. So, kita nak explain dia mestilah berdasarkan half equation jugalah. Okay. So, one copper atom release two electron to form copper to ion. Manakala untuk cathode. Okay, tengok juga half equation. Copper ion. Okay, one copper ion. Okay. Receive 2 elektron to form copper atom iaitu Cu. So nampak je release kaitkan dia dengan oxidation, nampak je receive kaitkan dia dengan redu reduction. Okey, boleh guys. Kalau ada masalah boleh tanya lagi kepada cikgu. Okey, macam terima kasih kepada Fakrul yang membetulkan fakta yang lepas sebab cikgu typo error kat situ sama juga dengan Ali. Okay, Lilin pun banyak bertanya semalam. Okay, thank you. Zafri pun banyak bertanya. Terima kasih. So, macam tu yang cikgu nak bila kita mu tengok video, beri feedback. Okay, maybe bila ada ada, ada apa explanation tu, mungkin cikgu ada tersasul. begitu. Okay, boleh eh setakat ni. Okay, so kita tengok kepada discussion ni. Okay, kita buat discussion sekejap. Okay, name the product form during electrolysis of copper to sulfate solution using electrode, carbon dan this one, copper. Okay, so kita anggap yang ni dilute eh. Ah, uh, kita anggap ni dilute, senang. Okay, so dilute cakap apa? Berapa dia punya mol dia? 0.001 mol kan? Okay. So, kita first sekali bila kita nak buat. Okay, kita kena tahulah apa ion yang ada. Okay. So, kita ada copper 2 ion. Kita ada sulfate ion. Okay, kemudian kita ada hydrogen ion. Kita ada hydroxide ion. Okay, boleh? Okay. So, yang ni, yang positif ni dia akan pergi dekat katod. Yang negatif akan pergi dekat anot. Sebab apa? Negatif ni kita panggil dia sebagai anion. Okey, anion yang negatif yang akan pergi dekat anot. Yang grup ni positif, kita panggil dia sebagai kation. Ion positif tanda positif tu dia akan bergerak ke katod. Ah ha, itu saya yang mudahlah. Okey. So, kita tengok kepada yang A dulu. Okey, so sebelah ni A dia guna karbon. Okey, dan diluted. Okey, so kita terus guna faktor nombor berapa? Faktor sa 1 E0 value. Okey. Boleh? Eh? Okey, so untuk cathode. okey, so untuk cathode tak ada masalah lah. Okey, untuk di anode ni. Okey, kalau anode ni kita guna e not value lah sebab A kan sebab dia guna carbon. Okey, so untuk kita check lah hydroxide dia punya e not dia berapa. Okey. E not dia uh, kita kena rujuk balik lah. Okey, standard electrode potential tu berapa dia punya a uh, e not value dia. Okey. Positif 0.34. Okey. Kalau untuk sulfate positif 2.01. Okey. So yang mana yang anode? Anode dia nak yang negatif kan? Okey, tapi kat sini semua anode value dia positif. Kita cari nilai yang menghampiri negatif. So apakah yang terpilih? Adalah hidro hidroksida. Okey, boleh? Okey. Kalau dekat cathode, sama juga kita guna E0. Okey, kalau H+, dia punya e value dia 0.0 sebab hidrogen ni kita ingat yang lepas dia adalah standard hydrogen potential reference. Okey, manakala copper nilai dia 0.2 something kot. Kita let's say 0.2 kosong. Okey, so dekat cathode dia nak nilai yang positif. So yang mana yang positif? Copper tu ion. Okey. So okey untuk karbon eh. Okey. So nanti kita tengok pula untuk uh, copper pula. Okey, dekat copper okey, kita kena buat lain lah untuk copper ni. Okey, untuk copper kita ada ion yang sama. Okey, so kita lak B. B copper. Okey, dekat anode yang mana kita nak pilih? Okey, dekat anode kena ingat. Okey, dia tak nak N ion. No N ion. Okey, dia pilih elektrod dia. Sebab elektrod dia gunakan yang sangat react. Reaktif lah. Okey, cikgu tukarlah warna supaya nampak beza. Okey, so yang terpilih adalah copper. Copper elect elektrod. Sebab dia take part dalam chemical reaction. Okey, apa jadi pula dekat cathode? Okey, so dekat cathode siapa yang terpilih? Cathode macam biasalah menggunakan E not value kan. Okey, so yang terpilih adalah copper to ion. Okey, nampak tak perbezaan dia? Ah, uh, okey. So kena ingatlah. Okey, bila ada je faktor ni, okey, bila nampak je copper electrode, terus faktor nombor T3. Okey. So itu perbezaan yang simple lah di antara menggunakan karbon dan menggunakan copper elektrod. So cikgu harap kamu boleh faham lah apa yang cikgu sampaikan. Okay guys, so kita dah jawab tadi. Okay, so untuk karbon. Okay, so untuk karbon. Cikgu tukar kejap lah. Dia punya warna. Okay, untuk karbon kita tulis dulu anode dengan ketod. Okay, sama juga dekat copper, anode and cathode. Okay, so yang kita pilih dekat anode, apa dia yang kita pilih tadi dekat anode? Okay, kita pilih hydroxide kan? Okay, so hydroxide akan menghasilkan O ni oksigen. Nah, macam tu je kamu nak tahulah. Okay, nanti cikgu akan ajar kamu macam mana kamu nak dapat uh, half equation yang betul lah setakat ni. Okay, hydroxide kamu ingat je O, dia akan menghasilkan oksigen. Okey, so jawapan dia oksigen gas. Katod, apa yang kita pilih tadi? Kita pilih tadi copper 2 ion kan? So dia akan menghasilkan copper. Okey, so apa nama dia? Copper atom. Okey, itu dia punya uh, produk bila kita guna carbon. Okey, bila kita guna copper, copper kita anode kan? Okey, so anode yang pemilihan dia sepatutnya n ion untuk anot tapi copper electrode tu sendiri yang memainkan peranan so dia akan menghasilkan metal ion so iaitu copper 2 ion so apa hasil dia copper 2 ion Ok, dekat katod dekat katod yang mana yang kita pilih sama juga kan copper 2 ion so dia akan menghasilkan copper so dia punya produk dia mesti nama dia copper Atom. Okay. Boleh kan guys? Okay. So, cikgu harap kamu boleh faham lah antara perbezaan di antara anode dengan cathode bila melibatkan karbon dan koper. So, nampak ada perbezaan yang ketara lah. Dekat cathode tak ada masalah. Kita menggunakan anode value. Okay. So, dapat. Okay. So, dapat dia punya uh, half equation. Alright. Okay, boleh faham guys. Okay, so harap boleh faham lah apa yang cikgu sampaikan ni. Okay, untuk discussion sedikit berkenaan dengan type of electrode. Alright, okay. So, kita dah habis dah. Tiga faktor. Faktor yang pertama adalah inode value. Yang kedua, concentration. Yang ketiga adalah uh, type of electrode. Okay, so kita nak recap balik. Okay, daripada aktiviti 1J ni, kita nak terus pergi kepada uh, aktiviti lah. Macam mana kita nak buat aktiviti tersebut. Okay, so kita tengok kat sini, kita ada dua eh. Okay, dua iaitu kita menggunakan uh, so, uh, apa dia punya solution dia, 0.5. Okay, so yang ni pun dia menggunakan 0.5 silver nitrate. Okay, So kita nanti kita akan tengoklah daripada nombor satu apa yang kita nak cari. The product and half equation. Half equation jangan risau eh. Uh, nanti gua akan ajar lah setibanya kamu di sini. Kemudian kita akan change kita punya concentration ni. Okey yang ni cikgu nak tanya kamu lah. Pekat ke uh, diluted yang ni? Okey so ingat eh. Kalau dia Okey, di antara 0.5. Kalau dia kosong 1 decimal places ni, kita consider dia sebagai kosong centet lah. Okey, kalau dia 0.0001 mol, molarity. Okey, ini kita consider sebagai dilu, diluted. Uh, so, don't worry lah. Okey, so untuk next slide, cikgu akan tunjuk cara the first step, second step dan the next step untuk nak dapatkan uh, jawapan untuk kedua-dua Uh, soalan ni eh. Okay guys, so kita dapat saja soalan. Alright, so yang pertama. Okay, yang pertama kita kena tulis dululah apa ion yang ada. Okay, so ion yang ada kita tengok kepada solution dia. Okay, solution dia menggunakan sodium chloride solution. Maksudnya dia ada sodium chloride. Okay, kemudian dia ada H2O. Alright. Uh, okay. Kemudian, kita pecahkanlah menjadi sodium ion dengan chloride ion and another one. Okay. Untuk water, kita ada hydrogen ion and hydroxide ion. Okay. Boleh? Okay. Kemudian, kita buat uh, partition kat tengah-tengah ni. Okay. Kita tentukanlah. So, X and Y. Okey sebab di sini dia pakai elektrod X dengan elektrod Y. Okey. Kemudian kita tentukan yang mana satu anod yang mana satu katod. Okey, so anod untuk X eh, sebab dia connected dengan positif terminal. Y katod. Sebab dia connected dengan negatif terminal. Alright. Okey, so anod yang suka pergi dekat anod. Okey, kita tengok dekat depan ni. Ini adalah N ion. So, N ion adalah negatif. Okey. So, kita pun letaklah yang negatif. Klora ion. Okey. Dengan hidroksid ion. Okey. Kemudian untuk ketod, kita ada apa? Sodium ion dengan hidrogen ion. Sebab ketod ni CAT, cat ion kan? So, cat okay. ion adalah charge positif. Okey, kemudian kita dah settle yang tu. Okey, kita tengok faktor apa yang terlibat. Okey, faktor apa yang terlibat guys? First kita tengok dulu kepada elektrod. Okey, first. Alright, first kita tengok kepada karbon di elektrod so carbon electro adalah elektrod su so, sama ada uh, dia faktor nombor 2 atau faktor nombor 1. Yang kedua, second kita tengok kepada electrolyte. So electrolyte yang digunakan adalah concentrated sebab 0.5. Okey, so kat sini kita concludekan menggunakan factor number 2. Okey. So itu faktor dia. Okey, so dekat anode, okey, dekat anode kita patut pilih yang mana dekat anode? Okey, yang dia punya anode value dia negatif atau less positive. Dekat katod kita pakai E not value. Okey. Yang mana? Yang positif value. Okey. Ataupun yang uh, more positif lah eh. Okey. Uh, dia menghala ke positif lah. Okey. So, sekarang ni guys, kita tengok kepada anode dulu eh. Okay, kita tengok kepada anode dulu. Okay, so kita nak pilih. So, Cl, dia punya anode value dia. Positif 136. Kita buat dulu macam biasa. Hydroxide. Kena refer eh. Tengok, cikgu pun refer ni. Positif 0.04. Okay, so yang mana yang kita nak pilih guys? Yang mana yang kita nak pilih? Okey, dia kata kita nak yang menghala kepada less positif. Tapi, kena ingat yang ni faktor nombor 2. Nombor 2 maksudnya lebih menjurus kepada kosan fraction kan? Okey, so true only hala ion. So, kita pilih klorat ion Okey, berbanding hidroksid. Sepatutnya hidroksid sebab dia nak less positif. Tetapi sebab faktor nombor 2 ni So, klorat ion more concentrated than hydroxide ion. Ah, that's why kita pilih klorat. Okay, boleh eh? Okay, sama juga untuk ketot. Okay, dekat, dekat anode sahaja yang terlibat, okay, faktor untuk kosentrasi. Untuk cathode seperti biasa, kita menggunakan e value. So, ingat je, faktor ni hanya terlibat dekat e eh, Tidak terlibat dekat uh, cathode lah. So, kita tulis macam biasa. Okay, so NA ni nilai dia negatif 2.71 manakala hidrogen ion nilai dia Kosong, poin kosong, kosong. Sebab ini adalah standard hydrogen potential. Kita punya reference. Ok, ni reference kita. Alright. Uh, ok, reference eh. Ok, so mana yang kita nak pilih? Ok, macam biasa je lah. Ok, dia kata apa? E0 ni kita nak yang positif. Ok, ni negatif. Na, oksigen, Eh, hydrogen, kosong. So, yang mana yang positif? Hydrogen lah yang kurang kan, yang kurang negatif dia. Okey, dia menghala ke positif kan. Maksudnya, yang ni nilai dia negatif. Yang ni 0.0 maksudnya menghala ke positif kan. Okey, so kita pilihlah hidrogen ion. Okey, boleh eh? So, kita tengok kepada half equation dia. Okey, equation yang risau. Okey, so kita ada klorat ion. Dia akan discharge, dia akan buang charge dia menjadi klorin gas. Okay, so 2E. So, maksudnya chloride ion release 2 electron to form chlorine gas. So, chlorine gas warna dia adalah okay, warna dia adalah greenish yellow gas. Okay. So, itu dia punya observation dia. So, produk dia adalah chlorine gas lah. Apa jadi dekat sini pula? Okey, so dekat sini kita tengok apa yang terjadi. Okey, so apa yang terjadi dia akan discharge menjadi hydrogen gas. Okey, so elektron dekat sini. So nanti gua ajarlah. So apa maksud dia? Hydrogen ion receive two electron to form hydrogen gas. So hydrogen gas dia warna dia dia ada kan? Dia tak ada warna. So kena tulislah colorless gas. Bubble are release. Okay. So, ini adalah uh, di mana kita punya reaction jika kita menggunakan faktor nombor 2. So, faktor nombor 2 ni adalah yang terlibatnya dekat anode. So, dekat cathode macam biasa kita guna anode value. Okay, boleh eh. So, uh, nanti kita tengok yang next pula. Kita nak tengok macam mana pula concentration ni berubah menjadi dilute. Okay guys, so kita tengok kepada yang ke dua lah. Okay, sama saja, cuma dekat sini. Okay, so dekat sini dia ada ubah sikit dia punya concentration dia. Kita nak ubah kepada 0.001 mol. Okay, sama je lah. Eh. Ni unit dia sama dengan mol per dm 3 lah. Okay, maksudnya kita nak tukar kepada diluted kan. Okay, so the carbon. So carbon. First, apa-apa kita tengok dulu. Uh, ini kita kena tengok first. Carbon. Kalau dampak je dia tu selain daripada carbon, selain daripada platinum, selain daripada graphite, terus pergi faktor nombor 3. Terus nombor 3 jam. Kalau tengok je carbon, kita ada dua. Tak antara faktor diluted ataupun concentrated. So diluted terus kita tahu ini adalah faktor yang pertama iaitu denote value lah. Okay. So, kita buat macam biasa lah. Kamu dah tahu eh. So, dekat sodium chloride ni, kita ada sodium ion, chloride ion, hydrogen ion and hydroxide ion. Uh, okay. So, kita pun bahagilah dengan dua. Okay. So, kita sikit. Bagi tengah-tengah sikit. Ha. Alright. Okay. So, So X kita ulah tadi anode. So Y. Okay, y adalah ketot eh. Okay. So anode untuk uh, X dan Y untuk ketot lah. Okay. So dia punya faktor dia adalah faktor 1 menggunakan e value. Okay. So e value kita tulis. Okay. Yang, yang mana yang pergi dekat anode? Kita kena ingat balik. An. An ion. So, an ion. So, kita ada Klora ion dengan hidroksid ion. Okey, untuk Y kita tengok cat. So cat ion positif, sodium ion, nitrogen ion. Okey, kemudian second kita buat apa? Kita tulislah inode e dia setiap satu ni. Okey, kita tengok inode e dia. Okey, kalau klorat. positif 136 Positif 0.40. Jangan risau eh. Yang ni akan diberikan. Okay, tapi untuk latihan ni kamu kalau boleh print out sendirilah senang. Ah uh, cikgu pun print out sendiri ni. So kemudian sodium ion kita dapat negatif 271. Kemudian uh, hidrogen ni kita 0.00 lah sebab dia sebagai reference kan. Okey cikgu ulang balik standard hydrogen potential SH, uh, SHP. Okey so dekat anode apa yang kita nak kita nak anode value dia mesti negatif lah. Ataupun less positif. Uh, so, yang mana yang, yang ni positif. So, kita ambil less positif lah. Ok, sebab nak menghampiri kepada negatif. Kurang lah positif dia kan. Ok, so yang terpilih adalah hydroxide. Ok, boleh. So, hydroxide, ion. Ok, so cara nak buat simple je. Hydroxide, dia akan menghasilkan oksigen. Kemudian, dia akan plus H ni sebagai H H2O lah. Okay. So, dia akan part sini. Kemudian part sini lah. Ha, tak apa. Yang ni jangan risau. Pressure-pressure je. Ha, nanti gua ajar. Ha, okay. So, dekat anode, kita pilih hydroxide. Sebab dia menggunakan faktor nombor 1. Beza kan dari latihan tadi. Tadi kita guna dia punya uh, concentration dia 0.5. Yang ni kita guna diluted. Okay. So, apa dia punya... Uh, produk dia kat sini. So, produk yang paling obvious adalah Oksigen gas. So, oksigen gas adalah... Colorless... Gas... Bubbles. Okay. So, dia punya nama produk dia... Oksigen... Gas. Ha, kan senang je kan? Okay. So, kita tengok kepada... Uh, ketop pula. Ketop pun macam biasalah. Okay. Inode value dia, dia nak yang... Positif kan? Ataupun less negative kan? Okay. So, kita ada... Uh, negatif 2.71 dengan 0.00 So, mana yang kita pilih? Hidrogen ion. Okay. So, hidrogen ion yang kita pilih. Alright. Kita letak sini sikit. Okay, hidrogen ion. So, apa hidrogen ion buat? Dia akan discharge menjadi hidrogen gas. So, samakan dia punya bilangan dia. 2-2. Kemudian tambah 2E kat sini. Apa maksud dia? Hydrogen ion ni dia akan receive electron to form hydrogen gas. Okay, so hydrogen gas warna apa? Colorless gas bubble release. Uh, so kat sini kamu nampak lah ada bubble gas yang akan keluar. Uh, okay, dekat Y ni. Okay, yang oksigen pula keluar juga bubble. That's why lah ada kita punya test tube ni. Gas tip yang kita terbalikkan sebab kita nak collect gas dekat sini. So gas yang akan keluar dekat sini oksigen. Okey, gas yang akan keluar dekat sini adalah hydrogen gas. Okey, so kita tulislah kat sini hydrogen gas kita punya produk dia. Okey, so ada soalan kan? Ada soalan dia adalah cikgu dua-dua ni kalau less gas bubble, macam mana saya nak tahu dia ni Uh, hidrogen ke oksigen okey So kita tengoklah kita ingat balik yang mendengar rendah punya okey so yang mendengar rendah oksigen kita kena pakai apa glowing wooden splinter kayu uji berbara so kayu uji berbara ni kalau dia glowing daripada glowing dia akan menyalalah kalau ada oksigen sebab oksigen support combustion okey untuk hidrogen ni kita guna Haa, beza juga. Dia guna wooden splinter, cuma kita guna berbening. So, bila ada bening wooden splinter menyala, dia akan extinguish lah. Dia akan memadamkan bening wooden splinter. Kemudian, ada bunyi. Pop. okay, pop sound. So, ada bunyi pop sound maksudnya adalah kehadiran hidrogen gas. Okay, boleh guys? So, cikgu harap kamu boleh faham lah. Ok, uh, untuk uh, satu soalan ni. Okay, satu lagi soalan tu kamu buat lah ya. Uh, buat sendiri, kemudian nak tunjuk kepada cikgu pun boleh. Supaya kita boleh discuss. So, cikgu harap kamu boleh faham lah. Okay, kita ada dua, satu soalan. Satu soalan tu dia 0.5 dan yang ni dia menggunakan diluted. So, untuk faktor nombor 1 dan faktor nombor 2 actually eh. So, boleh guys. So, cikgu harap uh, kalau ada soalan boleh uh, bertanya lah kepada cikgu. Okay. Alright, okay. So, kita dah sampai untuk kita dah belajar dah eh. Okay, so kita belajar dekat Voltex Cell. Okay, kemudian kita dah belajar dekat apa? electrolytic Cell. Okay, Voltex mudah je ingat volt. So, Voltex. Okay, Voltex Cell dia banyakkan guna volt meter lah. Okay, maknanya tak menggunakan bateri. So, kalau elektrolitik Cell, dia menggunakan uh, dry cell ataupun bateri lah. Okey, so comparison yang paling utama eh, untuk uh, between voltaic cell dengan electrolytic cell. Uh, so kena tahulah apa perbezaan dia. Salah satu dia senang saja. Senang tak nampak je beti, maknanya itu adalah voltaic cell. Okey, so okay. alright. Okey, so kita nampak uh, dua ya, eh. okey, dua cell kat sini. Yang pertama electrolytic cell dan yang sebelah kanan kita ni adalah chemical cell chemical cell ni, dia sama jugalah dengan voltaic cell. Ha, okey, nama dia. So, kita familiarkan dengan chemical cell lah. Okey, so kita tengok dia punya perbezaan yang pertama, eh. Perbezaan yang pertama, okey. So, untuk electrolytic cell, okay, first, dia menggunakan uh, bateri yang untuk chemical cell, dia tak menggunakan bateri. Okey, itu yang pertama perbezaan dia ya. Okey, yang kedua kita tengok dekat sini guys. So sini dia menggunakan copper. Okey, second. Okey, dia menggunakan copper. Maksudnya sini copper, sini pun copper. Ah, so apa pula dekat voltax eh? Lah? Dia menggunakan metal yang berbeza. Ha, itu perbezaannya. Ha, yang pertama tu bateri. Yang keduanya dia menggunakan metal yang sama lah. For this case, metal yang sama. Copper. Dia boleh, dia boleh guna carbon, inert, satu lagi reaktif metal kan. Okay. So, uh, untuk electrolytic cell ni, kita lebih mudah untuk kita tahu dia punya positif dengan negatif terminal dia. Sebab kita kepada terminal of battery kan. Okay, so terminal of battery. So, anode. Okay, positive. Electrode that connected to the positive terminal. Kalau untuk uh, cathode, electrode that connected to negative terminal. Okay, boleh eh guys? Okay, yang sini pula dia susah nak lah kita nak tahu. Uh, susah kita nak tahu. So, kita nak tahu dia, kita kena tentukan lah yang mana satu yang Uh, more electrophositive dengan more electronegatif lah daripada enote value kan, uh, ok tapi tak apa nanti kita buat slow-slow insyaAllah, ok, so kita tengok yang pertama ok, so pair of metal are the same type ok, so itu yang cik cakap kan yang ni pula, pair of metal are different type untuk voltaic cell ok ok Kemudian kita tengok pula okey dekat electrolytic cell anode is connected to the positive terminal okey and cathode is connected to the battery negative terminal dia tengok position kepada ba battery kan untuk for this one okey untuk for this one untuk voltaic cell okey negative terminal is anode and positive terminal is cathode. Okay. So, dia terbalik berbanding electrolytic cell. So, yang ketiga kita boleh cakap. Yang ketiga adalah dia tengok kepada terminal bateri ni lah. Okay. So, yang ni positif anode untuk voltaic cell. Anode dia negatif termi terminal. Uh, ha. so, dia terbalik. Tapi, konsep dia sama je. Jangan risau. Okay. Don't worry. Okey. So perbezaan yang seterusnya adalah melibatkan dia punya dia punya apa tu? Energy dia kan? Electrical energy to electrochemical energy kan? Okey. Electrical energy, okey. Daripada bateri dia akan menyebabkan dekat elektrolit ni akan berlakulah chemical changes yang kita panggil sebagai chemical energy. Okey. So terbalik dengan volta cell, volta cell, chemical energy dekat electrolyte ni dia gebang gebu gebang gebu gebuang gebu okey ada ion transfer, ion release detected by voltmeter, diconvertkan menjadi electrical energy dan detected by voltmeter. Okey, boleh guys? Alright. Okey, so untuk blue color of copper to sulfate solution does not change yang another one ni kita kena tengok kepada half Equation lah. So, nanti aku akan uh, terangkan half equation eh. Pada bila kita dah masuk, kita untuk revision, kita akan masukkan kepada what happened to electrolyte changes. Okay, boleh? Okay, so kita tengok persamaan dia lah. Persamaan dia kita ada empat. Okay, so persamaan dia kita ada empat. Kita ada nombor satu, electrode are deep into the electrolyte. Dia mesti ada electrode, dia mesti ada electrolyte. Kemudian oxidation reaction occur at the anode. Kena ingat ni. Cathode reduction. Okay, electron flow from the anode to the cathode through the connecting wire. So, apa-apa saja perubahan, dia mesti daripada anode kepada cathode. So, daripada anode ke cathode. So, this one pun daripada anode ke cathode. Okay, boleh eh? Untuk perbezaan di antara electrolytic cell dengan voltaic cell eh? Ha, so kalau ada soalan dia ambil masa yang lama tapi for me tu cikgu lah cikgu akan haf, cikgu akan ingat lah satu daripada dua sel ni ha, contoh atletic cell dengan voltaic cell ha, kamu fikir kamu pilih lah kamu nak fokus kepada atletic cell dan kita just ubah saja maklumat tu bila ditanyakan dalam chemical chemical cell ok boleh eh ha, perbezaan paling utama lah yang selalu pelajar calon masalah adalah dekat anode dengan cathode. Anode di atolytic cell positif. Tapi untuk di voltaic cell negatif. Tapi function dia tetap sama. Dia tetap anode dan tetap anode juga. So anode oxidation dan cathode reduc reduction. Okay boleh guys. So agak lama eh, kita punya video ni. So hopefully kamu boleh ambil masa untuk kamu faham. Apa yang cikgu jelaskan dan kamu ada masalah, kamu boleh uh, mesej cikgulah. Okay. Okay, so thank you class. So, that's all for classes today. Um, if you have a, any question, just ask me through the personal telegram or WhatsApp. And then, uh, please comment kalau ada apa-apa uh, yang kamu tak Uh, nak tahu kan okey contoh kalau cikgu tersilap cakap apa so let me let me know because um, cikgu akan betulkan nanti di group sebab benda ni uh, pengalaman buat video ni kan rasa senang eh, nak bercakap secara langsung dan sebagainya okey so thank you guys assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh